出せ出すな出せがたまKenapa bang? Tunggu kocor ni bang. Abang, besok dah raya. Dah bayar zakat ke belum? Dah. Jangan katakan zakat. Wakaf, sedekah semua saya dah buat dah. Awak jangan tanya banyak-banyak. Kan awak saya sedekah kan? Ni. Tadi, saya lalu dekat rumah Pak Zuhair. Saya nampak lampu rumah Pak Zuhair tu nyala.